buscan hacer el qué. Cepet. Dapat, bro. Pikat ranting, bro. Pikat ranting, aloho. Mana maroho? Aloho segayo. Si Banggo, apa kali lu lepas kit? Kulu. Kulu. Hah? Hah. Ui. Tuan, gimik minta tuan. Kenapa? Dia wali cin. Cantik, bro. Langsung naik SL ni, bro. Malam ni kan pihak hilang. Hihihi. Ini bro, dekat teranting. Mama mana? Mama nak balo? Bagus kau, baru balo. Balak. Ini baru balo. Ini lokasinya bro. Ini burungnya, si Banggo. Cantik. Suaranya ngeruk. Mantap. Halo.